dengan buku aktiviti masing-masing. Okey, kita sambung perbincangan a uh, muka surat 106, muka surat 106 iaitu tajuk pecahan. Okey, uh, kertas 2. Okey. <coughs> Sebelum tu cikgu minta uh, yang uh, mana tak ada masalah kamera untuk on kamera masing-masing. Okey, jadi kita mulakan perbincangan perbincangan kita. Okey, cikgu minta volunteer untuk uh, apa uh, baca soalan uh, satu tu tak siapa-siapa ada volunteer Cikgu, muka surat mana? Muka surat 106. 106. Raja satu meluncurkan pecahan yang dibahagikan kepada beberapa bahagian yang sama besar. Okey. E. Tulis pecahan yang mewakili bahagian berlorek daripada seluruh raja. Okey. B. Bacaikan. B. Nyatakan nilai pecahan itu dalam nombor perpunan. Okey. Bagus. Terima kasih Sofia Afrina. Okey jadi itu adalah berkenaan dengan soalan satu. Jadi apa yang kita nampak apa yang kita patut faham pada soalan satu tu dia kata rajah satu menunjukkan pecahan yang diwakili yang dibahagikan kepada beberapa bahagian yang sama besar. Jadi okey rajah dia cikgu uh, lukiskan lakarkan kat sini ya eh. okey jap. Yep. Okey. Jadi rajah dia macam ni. Dia bagi satu bulatan. Okey. Pada bulatan tu kita dapat lihat ada berapa bahagian. Okey. Kalau kita tengok kan ada semua sekali ada sepuluh bahagian. Okey. Ni lakaran saja. Eh. Okey. Okey. Jadi ini adalah satu bulatan. Okey, kemudian dilorikkan kepada beberapa bahagian. Okey, dilorikkan satu, dua dan juga sini. Okey, ini soalan dia. Okey, ini rajah dia eh. Okey, jadi soalan A, soalan A dia nak Okey, ini soalan satu eh. Soalan satu, kertas dua. Okey. Jadi soal, dia kata tulis pecahan. Okey, soalan ni cukup senang. Tulis pecahan yang mewakili bahagian berlorik. Ha, jadi dia nak pecahan yang mewakili bahagian berlorik. Apa yang perlu kita buat? Kita kena tahu pecahan tu bentuk dia macam mana Mesti ada per kat situ Okay jadi apa yang kita nak isi pada pengangka Dan apa yang kita patut isi pada penyebut Itu adalah konsep asas dalam pecahan Pengangka ni bahagian pengangka adalah apa yang dia nak Contohnya dia nak bahagian yang berlorik Jadi kita kiralah berapa yang berlorik Yang berlorik ada tiga Jadi kita letak tiga Okay, itu yang patut kita faham. Yeah, okay, kemudian penyebut ni adalah keseluruhan daripada satu uh, bentuk. Ha, keseluruhan daripada satu bentuk. Jadi, kita, apa yang perlu kita, kita, kita kira? Kita kena kira yang berlorik dan tak berlorik. Semua kira sekali. Jadi, kalau ikutkan kita kira semua ni, kita dapat sepuluh. Ha, jadi, kita letaklah. Ha, siaplah. Ha, jadi... Soalan satu markah biasanya memang macam ni lah. Dia tanya terus secara direct. Okey. Jelas tak? Soalan A ni macam mana nak dapatkan jawapan? Nak respon. Jelas. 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 Okey. Jelas. Okey bagus. Terima kasih. Okey jadi itu soalan A. Okey soalan B pula. Dia kata nyatakan nilai pecahan itu dalam nombor perpuluhan. Satu markah juga. Maknanya untuk jawab soalan B ni, kamu kena uh, pastikan jawapan A ni betul. Kalau kamu uh, jawapan A ni kamu salah, maknanya jawapan B pun akan ikut salah. Sebab soalan ni, soalan satu A dan B ni, dia soal, soalan berkait. Ha. Apa maksud soalan berkait? Soalan berkait tu maksudnya nak jawab soalan B berdasarkan jawapan A. Kalau jawapan A kamu salah, automatik jawapan B pun akan ikut salah walaupun kamu menukar unit tu dengan betul. Okey, jadi itu yang kamu kena tahu perkara pertama. Perkara yang kedua, okey, perkara yang kedua ialah kita perlu untuk soalan BD kita kena tahu bagaimana nak menukar daripada bentuk pecahan kepada bentuk perpuluhan. Okey soalan satu markah ni sepatutnya kita dengan spontan boleh jawab secara terus. Jadi kalau tiga persepuluh ni kalau dalam perpuluhan ialah sifar perpuluhan tiga. Ha, Ini satu uh, soalan yang mudahlah kalau dalam peperiksaan kertas dua ni soalan macam ni selalu keluar dan dan Soalan ni patutnya kamu boleh skor sepatutnya. Sebab soalan ni soalan satu markah. Soalan yang uh, soalan asas menukar bentuk daripada pecahan kepada perpuluhan. Dia boleh tukar. Okey dia boleh tukar kadang-kadang dia minta uh, dia bagi dalam bentuk peratus ke pun boleh juga. Ha, jadi itu yang dikatakan asas menukar bentuk. Okey selesai soalan satu kita beralih pada soalan dua. Okey soalan 2 ataupun soalan 2 cikgu uh, apa uh, buat yang barulah okey soalan 2 okey soalan 2 jap eh uh, okey soalan 2 dekat sini okey okey soalan dua minta siapa-siapa uh, volunteer untuk baca nak baca, cikgu. Okey, Nurul Kiasati. Boleh, baca. Raja dua menunjukkan sebuah, sebuah dua buah bulatan yang dibahagikan kepada beberapa bahagian yang sama besar. Okey. A, Lorekkan lima per empat daripada bulatan dalam Raja dua. Okey, B? B sekali ya, cikgu. Ya, yeah, baca dulu soalan. Berdasarkan jawapan di 2A, nyatakan kawasan Belori dalam 9%. Yes, okey. Terima kasih Nurul Kiasati Sakina. Okey, jadi soalan ini, okey, kalau kita baca secara keseluruhan juga, okey, soalan ni merupakan soalan berkait. Ha. Nak jawab soalan, bila kamu, pertama kamu kena jawab soalan A itu dengan betul. Ha. Sebab, kalau soalan A tu kamu salah nak jawab soalan B uh, Kalau kita bacakan soalan uh, B tu berdasarkan jawapan di 2A Maknanya kalau nak jawab soalan B soalan 2A tu kena betul ha, Sebab ini uh, kalau kamu jawab dengan uh, tak betul okay, Maka otomatik pada soalan uh, B pun akan uh, jadi betul Walaupun uh, akan jadi tak betul juga Walaupun kamu menukar unit tu dengan betul Ataupun menukar, bukan unit, menukar bentuk daripada pecahan uh, kepada peratus tu dengan betul. Kamu tukar dengan betul. Tapi disebabkan soalan A tu kamu salah, maka soalan B pun akan ikut salah. Ha, itu pen sangat penting lah tu. Okay. Kita bincangkan soalan 2A ni. Macam mana? Okay, soalan 2A ni. Okay, dia, uh, sorry. Eh, cikgu tulis tu dulu. Okay, cikgu lukis rajah dulu. Okay, dia ada dua bulatan. Okey bulatan pertama dan bulatan kedua. Okey bulatan pertama ni cikgu uh, lurikkan lah. Okey terus lurik penuh tak payah buat bahagian-bahagian dia. Okey manakala <coughs> so uh, bulatan yang kedua okey bulatan yang kedua daripada satu bulatan ni dia pecahkan kepada 8 bahagian. Okey ni lakaran sajalah eh. Okay, dia pecahkan kepada 8 bahagian. Satu bulatan ni ada 8 bahagian. Okey, kemudian daripada sini kita lorik, uh, apa, dia lorikkan dua bahagian dekat sini. Okey, jadi ini rajah yang dia bagi. Jadi soalan A, dia nak kita lorikkan lima per empat. Lima ha, per empat daripada bulatan dalam rajah dua. Jadi bagaimana kita nak lorikkan lima per empat? Okey, jadi pertama, okey, pertama, Uh, sorry uh, ada kesilapan sikit err uh, rajah ni silap err uh, ya, ya. key believe frame ada kesilapan sikit. Okey, cikgu buat balik. Soalan 2 eh. Soalan 2 dia bagi dua bulatan. Okey, bagi dua bulatan. Okey, bulatan pertama dengan bulatan kedua. Okey, kita nampak dekat situ bulatan pertama, bulatan kedua. Okey. Okey, dia bagi uh, yang belum berlorik, dia bagi bahagian-bahagian saja. Okey, soalan A. Okey, soalan A dia kata lorikkan 5/4. Okey, jadi apa yang perlu kita buat? Apa yang perlu kita buat? Okey, sepatutnya, okey, soalan ni kalau kita perhatikan soalan ni, soalan satu markah. Bila soalan satu markah, okey, sepatutnya kamu dah dajah enam ni, ini soalan yang basic. Sepatutnya kamu boleh terus uh, jawab secara spontan. <coughs> okey, tapi kalau tak dapat, kalau kamu terlupalah, contohnya kan. Okey, apa perlu buat? Apa perlu buat? Pertama, kita kena... Uh, tukarkan 5 per 4 Dia kata lorikkan 5 per 4 ni Kepada uh, uh, Dalam bulatan uh, Dia suruh lorikkan 5 per 4 daripada bulatan Apa yang perlu kita buat Kita tengok dia bagi pecahan Ialah 5 per 4 Okey Dia bagi 5 per 4 Okey sedangkan Kalau kita kira rajah ni Satu rajah ni Okey ada 8 bahagian Ha, uh. Ya jadi satu rajah ni ada 8 bahagian. Bermakna bermaksud penyebut dia bila kata rajah ni satu rajah ni ialah 8 bahagian bermaksud penyebut dia juga mesti 8 untuk memudahkan kita faham. Jadi apa yang perlu kita buat untuk menukar penyebut dia supaya jadi 8. Jadi kita perlu darab nak empat ni kena darab dengan berapa supaya jadi lapan? Jadi kita perlu darab dengan dua. Jadi bila penyebut ni didarabkan dengan dua, uh, Alhamdulillah, sorry. Okey, bila penyebut didarab dengan dua, maka pengangka juga, okey, perlu didarab dengan dua. Okey, jadi itu langkah awal yang perlu kita buat. Okey, jadi bila kita dah uh, buat langkah awal, maknanya kita uh, maksudnya dekat sini kita nak tukar penyebut supaya jadi 8. Kenapa nak tukar jadi 8? Sebab pada rajah ni kita kira pada satu eh, jangan kira sekali dua. Kalau kira sekali dua kamu akan dapat 16, tak betul. Penyebut ni adalah keseluruhan daripada satu bentuk, bukannya daripada semua bentuk. Satu bentuk, itu maksud penyebut. Jadi sekarang ni penyebut yang dia bagi ialah empat. Sedangkan pada rajah ini ialah lapan. Jadi kena, kita kena tukar penyebut ni jadi lapan. Jadi kita darab dua. Kita akan dapat empat kali dua, lapan. Automatik atas ni lima darab dua, sepuluh. Jadi... Muka surat berapa? Muka surat berapa? Baru join kelas ke? Cikgu dah cakap tadi muka surat 106. Ha, cikgu dah sebut tadi. Okey, cikgu tulis kat sini. Takut ada yang baru join. Ha, muka surat 106. Ha, cikgu yang tak share. Okey, sama. Okey, kita sambung perbincangan kita. Eh. Okey, jadi bermaksud apa yang kita dah dapat dekat sini ialah ha, tengok ha. Bila penyebut ni dah jadi 8, okey barulah kita tahu bilangan yang perlu kita lorikkan iaitu pada pengangka dia 10. Jadi, apa yang perlu kita buat? Okey, kita tahu di sini adalah satu bentuk ni adalah 8. Jadi kita lorik semua sekali. Tapi lorik semua satu bulatan ni ada 8 bermakna 8 kita dah lorik keseluruhan. Kalau nak lorik satu-satu pun boleh tak? 1 2 3 4 5 Enam, tujuh, lapan. Okey, kita sambung dekat sini ialah sembilan dan sepuluh. Ha. Kamu sambunglah mana-mana bahagian pada bentuk ni. Uh, dua lagi yang perlu dilorik. Okey, boleh faham tak? Tak respon? Boleh. Okey, jadi itu boleh. adalah cara bagaimana nak melorik. Okey, nak melorik daripada... Uh, rajah yang dia bagi tu. Okey, dia bagi uh, pada rajah kalau kita perhatikan balik daripada awal lah. Pada rajah uh, satu bentuk tu ada lapan. Maknanya penyebut mesti lapan. Sedangkan pecahan yang dia bagi pada soalan tu ialah penyebut dia empat. Jadi apa cara dia? Ah, ha, kita samakan penyebut. Okey nak samakan penyebut kamu kena ingat mesti buat operasi darab. Okey selesai soalan A. Okey soalan B pula. Soalan B tadi dia kata, okay, soalan B kita tengok ni uh, dua markah. Okay. Soalan dia berdasarkan jawapan di 2A. Apa jawapan dekat 2A ni? Yang ni lah. Ni jawapan dia. 10 per 8 ataupun yang dia dah memang dah bagi 5 per 4 ni. Okay. Berdasarkan jawapan di 2A, nyatakan kawasan berlorik dalam nilai peratus. Maksudnya soalan ni dia nak kamu Menukar bentuk Menukar bentuk Okey, jadi nak menukar bentuk daripada Pecahan Kepada Peratus ha. Apakah yang perlu kita buat? Soalan ni dua markah ha. Jadi, markah pertama tu Apa yang perlu kita buat untuk mendapatkan markah pertama Okey, cukup mudah Okey cukup mudah. Okey. Cara dia ialah kamu hanya perlu darabkan sahaja dengan peratus. Kamu, yang ni adalah kemahiran tahun uh, 4. Ha, menukar bentuk pecahan kepada peratus, pecahan kepada perpuluhan ataupun pe, uh, peratus kepada pecahan dan sebagainya. Menukar bentuk ni adalah kemahiran tahun uh, 4. Okey. Jadi sekarang uh, kita tengok. Okey, markah pertama eh, kalau dalam peperiksaan markah pertama ni kamu, kamu, nak gunakan 5 per 4 boleh, 10 per 8 pun boleh. Tapi cikgu syorkan, cikgu syorkan supaya kamu gunakan penyebut yang paling kecil lah. Ha, jadi cikgu syorkan kita ambil pecahan yang dia bagi iaitu 5 per 4. Kalau kamu nak guna 10 per 8 pun tak ada masalah. Okey, jadi itu bukan isu lah. Jadi bila kamu tulis 5 per 4 darab dengan 100, di situ kamu dah layak untuk mendapatkan markah pertama. Ha, 100 tu kamu nak tulis 100 saja, nak tulis 100 peratus pun boleh. Tak ada masalah. Okey. Jadi itu langkah pertama. Okey. Langkah kedua apa dia? Okey. Langkah kedua untuk dapatkan markah dia lah kan. Markah yang kedua. Kamu kena selesaikanlah. Okey. Di sini kita lihat pecahan tak wajar darab dengan 100. 100 ni adalah nombor bulat. Jadi apa cara dia? Okey cikgu pergi pada page yang baru. Cikgu tulis balik. Jadi 5 per 4 5 per 4 darab 100. Okey jadi macam mana nak selesaikan? Okey ini ikut kamu punya kecekapan kamu pada sifir lah. Kalau bagi murid yang tak cekap sifir kamu boleh gunakan kaedah operasi bergabung iaitu operasi darab. Okey, maknanya langkah pertama kita darabkan pengangka dengan nombor bulat. Bila kita dah dapat hasil darab, kita bahagikan. Langkah yang kedua, kita buat operasi bahagi. Bahagikan dengan penyebut dia kat bawah. Kalau penyebut dia 4, kita bahagi dengan 4. Kalau kamu guna 10 per 8, penyebut dia 8, bahagikan dengan... Tapan itu saja. Tapi kalau kamu cekap dengan sifir, okey kalau cekap dengan sifir kamu boleh terus guna kaedah mansuh aa, ataupun kaedah potong. Okey. Yang ni bagi murid yang cekap sifir lah. Okey contohnya uh, kata cikgu guna ni okey. Empat dengan seratus ni kalau kamu dapat uh, kenal pasti bahawa um, uh, ada dalam sifir empat lah. Ha, bermakna di sini potong akan jadi ha, tu di sini potong akan jadi dua puluh lima. Jadi bila kita dah selesai ni, akik okay, tinggal kita darabkan saja. Bila penyebut dah tinggal satu, kita dah boleh abaikan penyebut. Jadi kita darabkan saja pengangka dengan dua puluh lima. 25, jadi kita akan dapat seratus dua puluh lima dan letakkan simbol peratus. Bila dia kata nyatakan peratus, hitung peratus, kira peratus, jadi jawapan kamu mesti ada simbol peratus. Okey, ini bagi murid yang dah cekap dengan sifir. Dia boleh potong sana, potong sini, potong sana, potong sini, dia dapat jawapan. Okey, cikgu kat tunjukkan juga bagi murid yang tak cekap sifir. Okey, jadi apa yang uh, kita kena buat? Okey, kita buat 5 darab 100. Okey, 5 darab 100, 500 lah kan? Okey, 500 kemudian bahagi dengan 4. Jadi, uh, tapi cuma cara dia ni uh, lambat sikit lah. Okey, 5 darab 100, 500. Kita tulis 500. Okey, 500 bahagi dengan penyebut dia 4. Jadi, 1 kali 4, 4 tolak ada baki 1 turun sifar. 2 kali 4, 8 tolak ada baki 2. Turun lagi sifar. Okey. 5 kali 4, 20. Jadi, tolak. Habis. Jadi, dapat 125. Maknanya, tulis 125 juga. Okey, tapi letak simbol peratus. Sama je juga macam jawapan yang uh, bagi murid yang uh, cekap dengan sifir. Okey. Selesai soalan 2B. Okey, boleh faham tu? Boleh. Boleh, bagus. Okey. Okey, selesai. Jadi ada apa-apa pertanyaan tak? Mungkin kamu nak uh, apa ajukan soalan yang lain. Okey, ajukan soalan yang lain. Mungkin daripada buku lain kamu buat <tuk> latihan ada soalan-soalan nak kamu kongsikan supaya dapat uh, kongsi dengan kawan-kawan yang lain. Ada tak? Tak ada. Tak ada eh. Okey, tak ada. Jadi bermakna kita dah selesai untuk uh, membuat perbincangan soalan kertas 2 bagi unit yang kedua. Okey, sekarang kita boleh teruskan perbincangan kita untuk unit yang ketiga. Okey, untuk unit yang ketiga ni adalah tajuk perpuluhan. Okey, unit tiga. Okey, sekejap. Okey. Okey untuk unit 3 ni. Alah. Okey untuk unit 3. Unit 3 ini melibatkan tajuk perpuluhan. Perpuluhan. Okey, jadi apa yang kita dah belajar? Uh, dalam tajuk perpuluhan, kita kena applykanlah lah untuk menjawab semua soalan ni. Okey. Jadi, kita tengok apa soalan-soalan dia. Okey. Kita bermula dengan kertas satu. Okey. Kertas satu. Okey. Jadi, kertas satu kalau kita tengok. Okey. Kita tengok soalan kertas satu. Soalan kertas satu tu cukup mudah. Okey, cukup mudah soalan kertas satu. Okey, soalan satu. Okey, kita tengok soalan dia. Dia bagi apa? Empat tolak sifar perpuluhan sifar lapan tambah tujuh perpuluhan sembilan sifar enam. Okey, ni soalan dia. Cukup ringkas. Jadi di sini apa yang kita nampak? Ini adalah operasi bercampur. Apabila operasi bercampur yang melibatkan operasi tolak dan operasi tambah, okey, jadi apabila operasi tolak dan operasi tambah, bagaimana kita nak selesaikan? Kita kena buat dari kiri ke kanan. Kalau kamu terlupa apa maksud dari kiri ke kanan tu, maknanya kita baca soalan ni daripada kiri kita okay, kita selesaikan ni dulu. Operasi yang pertama ni dulu kita selesaikan. Dah dapat hasil tolak ni, kemudian barulah kita buat yang operasi yang di sebelah kanan iaitu operasi tambah. Itu maksud dari kiri ke kanan. Okey, itu perkara pertama yang kita kena tahu tentang operasi bergambuk. Okey, apa perkara kedua? Perkara kedua kita kena tahulah macam mana nak buat operasi tambah. Eh sorry, kita mulakan dengan operasi tolak kita bagaimana kita nak buat operasi tolak. Ha, itu yang kita kena tahu dulu. Okey, sekarang bagaimana kita nak buat empat tolak sifar perpuluhan sifar lapan? Boleh ke kita buat dalam bentuk lazim empat tolak sifar perpuluhan sifar lapan? Ha, jadi ni yang persoalan yang tu. Ini kemahiran tahun empat lah ni. Ha, jadi apa yang perlu buat? Nombor bulat nak tolak dengan nombor perpuluhan. Boleh ke kita buat terus macam ni? Jawapan dia tak boleh lah. Ha, kita perlu menyusun nombor. Ini empat ni adalah nombor bulat. Sifar perpuluhan sifar lapan ni adalah nombor perpuluhan di mana nilai tempat perpuluhannya ialah per seratus. Jadi bermaksud empat ni kita perlu jadikan dia nombor perpuluhan juga di mana kita tambah titik perpuluhan dan letakkan dua sifar. Okey. Itu langkah pertama. Okey, langkah pertama, kita gantikan 4 nombor bulat menjadi nombor perpuluhan juga. Tapi tanpa mengubah nilai. Jangan kita ubah nilai. Jangan kita jadikan dia sifar perpuluhan sifar 4. nah Itu lain pula. Okey, kemudian tolak dengan sifar perpuluhan sifar 8. Barulah kita susun uh, dia punya titik perpuluhan selari. Sifar perpuluhan 4. Titik perpuluhan ni selari lapan. Okey, jadi bila kita dah dapat tu, kita kira lah. Operasi tolak macam biasa. Okey, sifar tolak 8 tak boleh pinjam daripada 4, tinggal 3. Ini akan jadi 9, ini akan jadi 10. Ha, tak payah cikgu bagi tahu macam mana ni boleh jadi 9. Sepatutnya kamu dah ada janam, kamu tahu. Okey, sekarang kita buat. 10 tolak 8 akan jadi 2. Sembilan tolak sifar akan jadi kekal sembilan. Letak titik perpuluhan. Tiga tolak sifar akan jadi tiga. Okey. Bila kita dah dapat tu, barulah kita sambung dengan yang berikutnya. Iaitu tujuh perpuluhan sembilan sifar enam. Okey, dalam situasi ni kamu nak terus sambung dekat bawah boleh? Ataupun kamu nak buat operasi uh, bentuk lazim yang baru pun boleh. Okey, ikut uh, tu lah. Kalau kamu nak sambung dekat bawah, contohnya, kamu buat tujuh... Pastikan titik perpuluhan tu selari. Tujuh perpuluhan, 9 sifar 6. Ha. Letak simbol operasi tambah dan gariskan. Okey, kalau kamu terus sambung kat bawah, kamu kena letak tambahkan sifar pada nombor yang dekat atas tu. Ha. Kamu kena tambahkan sifar dekat sini. Kamu tambah sifar dekat sini dan kamu sambung pengiraan. Okey? Jadi kita, okay, kita sambung kira lah. Okey kita sambung kira. Okey sifar tambah enam akan jadi enam. Dua tambah sifar akan jadi dua. Sembilan tambah sembilan akan jadi lapan belas. Satu dekat sini. Okey. Satu tambah tiga empat. Empat tambah tujuh sebelas. Okey sebelas tulis dekat sini lah. Okey dan jangan lupa letak titik perpuluhan. Jadi jawapan dia ialah Sebelas lapan dua enam. Jadi pada pilihan jawapan soalan satu tu, sebelas lapan dua enam tu, kita dapat lihat pada pilihan jawapan iaitu D. Untuk daun. Okay. <coughs> Jelas tak? Uh, penerangan untuk soalan satu ada apa-apa? Jelas. Jelas eh? Okey, terima kasih atas respon. Kita sambung pula soalan yang kedua. Okey, soalan yang kedua. Okey, soalan kedua cikgu pergi page yang berikutnya. Okey, soalan dua. Okey, soalan dua dia bagi ah okey, dia bagi 6.8 6.8 Tolak dengan 68 tolak dengan 3 dan 9 per 10, 3 dan 9 per 10. Okey. Jadi ini satu soalan yang uh, agak mudah juga sebenarnya. Okey. Sebelum tu kita kena tahu macam mana nak buat pengiraan. Pertama kita tengok pada pilihan jawapan A, B, C dan D tu. Okey. Kalau kita tengok A dia bagi 2.9, B dia bagi 3.1, C dia bagi 7.4, D dia bagi 10.7. Okey. Jadi kita dapat lihat pada pilihan jawapan A B C D semua nombor ni dia bagi dalam bentuk perpuluhan. Maka apa yang perlu kita buat ialah kita perlu menukar 3 dan 9 per 10 ini menjadi nombor perpuluhan. Baru kita boleh buat pengiraan dalam bentuk lazim. Sebab selagi kita tak tukar bentuk ni, macam mana kita nak buat 6 perpuluhan 8 tolak dengan 3 dan 9 per 10. Kita nak tolak macam ni dalam bentuk lazim. Boleh ke? Dah tentu tak boleh lah kan? Ha, jadi itu sebab cara uh, pertama ni kita kena tukar Maknanya kemahiran pertama untuk jawab soalan dua Kemahiran pertama ialah menukar bentuk pecahan kepada perpuluhan Ini sepatutnya adalah kemahiran yang asas ha, Tahun 4 punya kemahiran ni Jadi sepatutnya kamu yang dah dajah 6 ni boleh menukar terus secara spontan tak payah nak buat pengiraan sepatutnya eh. Okey jadi sepatutnya 3 dan 9 per 10 ni siapa boleh uh, bagi tahu cikgu apa nilai dia dalam bentuk uh, perpuluhan. Minta respon. Tiga per sembilan. Bagus terima kasih Nurul Kiasati. Okey jadi bermaksud 3 dan 9 per 10 ni kita tukar jadi tiga per sembilan. Jadi bila dah macam tu, barulah kita boleh uh, barulah kita boleh menukar uh, bila kita dah tukar bentuk ni baru kita boleh buat dalam bentuk lazim okey cukup padam yang ni okey barulah kita boleh tu okey maknanya 3.9 tu kita dah dapat tu okey kita tulis 3.9 baru kita boleh buat pengiraan operasi tolak okey jadi kita buatlah pengiraan. 8 tolak 9 tak boleh pinjam dari 6 tinggal. Potong 6 tu tulis baki dia tinggal 5. Dan 8 ni akan jadi 18. Potong 8. 18 tolak 9 kita akan dapat 9. 5 tolak 3 kita akan dapat 2. Jadi otomatik terus kita dapat A jawapan dia. Maka soalan 2 kita tulis balik. Jawapan dia ialah A. Okey. Jelas tak per, perbincangan berkenaan dengan uh, soalan yang kedua ni? Ada yang kurang faham ke? Faham. Faham. Ha, yang lain? Faham. Okey. Terima kasih atas respon. Okey, hmm. kita teruskan lagi kita punya perbincangan untuk soalan ketiga. Kalau tak ada apa-apa per, per, pertanyaan pada soalan kedua, kita pergi pada soalan yang ketiga. Okey, soalan tiga ni minta respon ataupun minta uh, volunteer untuk bacakan soalan yang ketiga. Raja satu menunjukkan satu garis lombok. Apakah okay. nilai M? Okey jadi soalan tu cukup ringkas. Terima kasih Sofia Afrina. Okey jadi soalan tu cukup ringkas je. Okey tapi dia ringkas. Memang ringkas tapi dia melibatkan kemahiran, perpuluhan dan juga uh, pola nombor. Ha. Okey sebelum tu biar cikgu lukiskan dulu. Cikgu lakarkan dulu garis nombor tersebut. Okey dia buat satu garis lurus. Okey kemudian dia bagi sini. Tak ada apa-apa sini M. Kemudian sini 4.4. 4.4. Kemudian sini tak ada apa-apa. Kemudian sini 4.5. Dan kita, kalau kita teruskan lagi sini, ada lagi satu. Dan sini, ni. Okey. Okey, jadi ni uh, rajah yang dibagi kat sini. Okey jadi soalan dia uh, dia bagi apakah nilai m okey jadi kalau kita tengok pilihan jawapan dia a dia bagi 2.35 okey b dia bagi 3.35 3.35 okey c dia bagi 4.35 empat, tiga lima dan di dia bagi empat, kepulahan empat lima, empat, empat lima. Okey, jadi bagaimana kita nak uh, memilih jawapan mana yang uh, tu, okey, yang apa, hmm, yang sesuai lah. Uh, okey, jadi kita tengok sini, dia ada uh, beberapa cara lah, akut. Uh, kamu ikut kefahaman kamu uh, tentang uh, pecahan boleh, tentang perpuluhan boleh, uh, tentang pola nombor. Kita tengok sini. Okey ini antara dia. Okey kalau cikgu nak teruskan. Okey kita nampak selang uh, selang antara setiap nombor. Di sini kalau kita tengok uh, sini empat perpuluhan empat ini 4.5 maknanya antara 4.4 dengan 4.5 dia ada selang satu maknanya sini kalau sini kalau kita teruskan lagi garis nombor ni dekat sinilah katakan kalau sini 4.4 4.5 sini mesti 4.6 ha kalau ke belakang mestilah sini 4.4 sini mesti 4.3 okey jadi kita nampaklah 4.3 selang satu nombor yang m tu 4.4 selang 1 4.5 selang 1 4.6 okey jadi kita dah dapat gambaran awal okey bermakna okey ini uh, kita nak memilih jawapan okey bagaimana kita nak pilih kita tengok sini 4.4 4.3 okey 4.4 dengan 4.3 jadi tengah-tengah sini ha jadi apa nilai dia yang sepatutnya? Okey. Jadi kalau kita nak boleh ke kita pilih A sebagai jawapan? Boleh ke sini 4 perpuluhan uh, sorry, kalau A tu 2. Boleh ke nilai dia sini 2 perpuluhan? Logik tak daripada 4 kepada 2? Lepas tu naik 4 balik. Logik S tak? Minta respon. Dari segi logik saja. Tak. Tak logik lah. Sebab, sebab di sini M tak. ni mesti empat perpuluhan. Apa nombor. Ha, sebab itu yang dikatakan pola nombor. Pola nombor tu ialah urutan nombor. Ha, urutan nombor ni kalau kita tengok sini semakin menaik. Mana boleh daripada nilai empat turun kepada dua naik balik empat. Ha, bermakna A ni kita tak boleh pilih sebagai jawapan Maknanya ini kita punya anggaran saja. Okey, kalau kita nak pilih sebagai B. B ni kita nampak dia mula dengan 3. Ha. Uh, jadi 3. Logik tak daripada 4. Lepas tu sini nak pilih, uh, jadi 3 perpuluhan something. 3.35 tu. Lepas tu naik balik 4. Logik tak? Pola nombor tu daripada 4 turun 3 naik balik 4. Logik tak? dari segi logik. Logik ke tidak? Tak. Ha, juga tak logiklah. Ah. Ha, sebab kita kena faham pola nombor ni kalau menaik ha. dia akan terus menaik. Kalau menurun dia akan terus menurun, berkurang-berkurang. Tapi kalau kita tengok sini ah ha, 4.3, 3, 4.4 memang tak logiklah. Jadi secara automatik A dengan B ni kita tak boleh pilih sebagai jawapan dia. Okey. Kemudian, okey, jadi jawapan dia sama ada C atau D. Yang mana satu? Ha, yang mana satu? Macam mana kita nak tentukan dia tu? Okey. Sekejap, eh. Ada yang baru nak join kelas Muhammad Qayyum Iman. Okey, kita teruskan. Jadi, bagaimana? Okey, kalau kita nak fikir, uh, nak buat secara anggaran, okey, kita tengok sini. Sama ada 4.35 bagi okay, dengan 4.45. Ini kita nak buat anggaran je, tak ada pengiraan, kita buat anggaran. Di sini 4.3 di sini 4.4. Ah, ha, kalau kamu tak faham ataupun tak boleh nak imagine, kalau kamu tak boleh nak membayangkan 4.3 dengan 4.4 tu banyak mana, kita kaitkan dia dengan nilai wang. Contoh ha? Ini contoh saja. Okey, katakanlah di sini 4.3 ni ialah RM4.30. RM4.30. Ha, kita ini nak buat ha, anggaran saja. Yang 4.4 ni ialah RM4.40. Ha, cikgu nak bagi kamu faham. Okey. Apakah nilai yang sesuai di antara RM4.30 dengan RM4.40 berbanding dengan yang ni. Yang ni kita 4.35 dengan 4.45 ni kita andaikan sebagai nilai wang juga. Ini ha, caralah. Jadi apa yang sesuai duduk di antara RM4.30 dengan RM4.40? Sesuai tak RM4.35 ni duduk dekat di antara ni? Sesuai. Ha, ataupun ada mungkin ada yang berfikir RM4.45 ni sesuai ke RM4.45 ni duduk di antara uh, RM4.30 dengan RM4.45. Sesuai tak? Dia pada yang tak. lebih sesuai ialah yang inilah. Uh, yang ni lebih sesuai RM4.35 sen, tapi kalau dalam perpuluhan ialah 4.35 lah. Ni cikgu kaitkan nilai RM ni, nilai wang ni supaya kamu dapat gambaran nilai dia tu tu 4.4 tu berapa 4.45 tu berapa 4.35 tu berapa ha, kamu bila cikgu kaitkan dengan nilai w kamu dapat gambaran oh ini sebenarnya sesuai duduk dekat di antara ni jadi jawapan dia ialah c ha. Okay okey jadi nombor 3 kita dah dapat okey sebelum tu uh, jelas tak penjelasan cikgu tentang membuat anggaran ke kamu perlu Uh, penjelasan secara pengiraan. Cikgu risau nanti kalau penye, penjelasan secara pengiraan kamu tak boleh nak follow. Tak boleh nak faham. Uh, yang ni yang ni penjelasan Penjelas. secara ringkas lah ni. Supaya kamu dapat bayangan. Kamu dapat imagine. Uh, apa itu 4.3. Apa itu 4.4. Apa itu 4.35. Jadi cikgu dah tukar dia jadi bentuk nilai wang. Ha, uh, jadi baru kamu nampak nilai dia. Okey boleh eh. Jadi, bila boleh bermakna soalan tiga ni kita dapat tahu soalan tiga jawapan dia ialah C. Haa, soalan tiga jawapan dia ialah C. Okey, kita teruskan lagi. Tak ada apa-apa per, uh, pertanyaan untuk soalan tiga, kita teruskan lagi dengan soalan empat. Okey, soalan empat. Apa yang kita nampak dekat situ? <tuh> Sebelum tu, cuba tengok dulu kedatangan. Kedatangan 48 murid. Okey. Uh, ada yang baru join Cikgu perhatikan juga tadi Masa kelas ada yang baru join Ada yang waktu kelas tu Dah tinggalkan kelas pula Maknanya join sekret jalan uh, Jadi cikgu tak tahulah apa masalah dia Okay kita teruskan lagi dengan soalan 4 Okay minta volunteer untuk baca soalan 4 Siapa-siapa Asyik orang yang sama je Minta murid lain Okay Muhammad Afif Afnan Boleh baca Ajah ni Raja dua terdiri daripada beberapa petak segitip empat yang sama besar. Okey. Pecahan Tawasan Menorek bagi Raja tersebut adalah bentuk ombak perpuluhan ialah. Okey, terima kasih. Okey, terima kasih Afif Afnan. Eh. Okey, jadi apa yang kita nak uh, faham? Kalau kamu uh, kaitkan soalan ni, lebih kurang macam soalan pecahan tadi tu. Soalan pecahan yang kertas dua tu yang kita baru bincangkan tadi. Maknanya, okay, kalau cikgu tunjuk pada kamu soalan empat ni, kalau cikgu tunjukkan dia lebih kurang macam soalan ni tadi. Ha, soalan yang kita bincangkan kertas dua. Kalau kertas dua A ni tadi, dia nak kita tukar daripada bentuk tu kepada apa? Kepada pecahan. Okey, daripada pecahan kepada perpuluhan. Okey, ni soalan, eh, ni bukan soalan ni, ha, soalan yang ni. Ha, soalan satu ni Daripada bentuk ni Tukar kepada pecahan Daripada pecahan kepada perpuluhan ha, Soalan ni lebih kurang sama macam tu Jadi apa yang perlu kita buat? Ha, kita buat sama jugalah Okay cuma kali ni dia bagi bentuk dia tu Lain Okay cikgu lakarkan dulu bentuk dia Okay cikgu lakarkan Okay Ini okay, lakaran saja. Dua Okey. Jadi ni lakaran dia. Daripada ni, dia bagi sini, dia lorikkan. Sini dia lorikkan. Di sini dia lorikkan. Okey. Jadi soalan ni, dia nak apa? Okey. Tengok lah, kita baca balik soalan tu. Pecahan kawasan berlorik bagi rajah tersebut dalam bentuk nombor perpuluhan. Maknanya, ini dia kata pecahan. Pecahan kawasan berlorik. Jadi kita kena tukar rajah ni jadi pecahan. Apa pecahan dia? Seperti yang cikgu bincangkan pada yang tadi tu pada awal uh, perbincangan. Kita kena tukar ini jadi pecahan. Ha. Apa dia? Apa kita nak tulis pada pengangka? Apa kita nak tulis pada penyebut? Ha. Jadi cara dia ialah pengangka apa yang berlorik. Sebab dia tanya pecahan kawasan berlorik. Jadi yang berlori adalah 3. Okey. Kemudian penyebut dia apa? Penyebut dia keseluruhan. Keseluruhan ada berapa? Ada 8. Okey. Jadi bermakna 3 per 8. Okey. Tapi dia nak dalam bentuk perpuluhan. Ha. Jadi bagaimana nak tukar uh, pecahan ni kepada perpuluhan? Haa. Jadi di sini sepatutnya uh, kamu boleh dapat secara spontan. Okey. Okey. Tapi kalau tak tahu cara dia bagaimana. Okey. Paling senang ialah kamu buat operasi bahagi saja iaitu pengangka bahagikan dengan penyebut. Maksudnya 3 bahagi dengan 8 macam mana cikgu no, tiga ni kecil nak bahagi dengan lapan nombor besar kamu bahagikan saja okey itu gunanya kita belajar nombor perpuluhan di mana bila bahagi nombor perpuluhan kita ke, perlu bahagi sehingga tidak ada baki jadi kita letak titik perpuluhan siap-siap okey jadi kita letak sini sifar darab lapan sifar kita tolak ada baki tiga okey jadi kita perlu ha, dalam situasi ni kita perlu menambah sifar. Kita guna kalau merah lah. Okay. Okay, kita tambah sifar kat sini. Sifar. Okay, nak tambah dua sifar terus ke, tiga sifar terus ke pun boleh. Katakanlah kita tambah tiga sifar terus. Okay. Jadi kita teruslah bahagikan. Okay, kalau nak tambah satu demi satu pun boleh. Okay, jadi kita turunkan sifar ni jadi tiga okay, puluh. Jadi berapa? Tiga kali lapan, dua puluh empat. Tolak. Okey, tiga puluh tolak dua puluh empat, kita akan dapat enam. Okey, turun sifar yang kedua. Jadi enam puluh. Okey, jadi daripada sini, kita berapa lah? Eh, kita kira lah berapa. Paling hampir ialah tujuh. Tujuh kali lapan ialah lima puluh enam. Okey, kita tolakkan ni. Kita akan dapat enam puluh tolak lima puluh enam, kita akan dapat empat. Masih lagi ada baki kita turun sifar yang ketiga. Okey, sifar yang ketiga jadi 40. Jadi, kita dapat terus bahagi dengan tepat. 5 x 8, 40. Jadi, bila kita tolak kat situ, habis, maka kita dapatlah sifar perpuluhan 3, 7, 5. Itulah cara daripada pecahan nak tukar kepada perpuluhan. Jadi, di situ kita dapatlah antara A, B, C, D tu kalau kita tengok sifar perpuluhan 375 tu ialah C. C dia bagi jawapan sifar perpuluhan 375. Okey jelas untuk uh, penerangan bagi soalan uh, 4? Jelas. Okey jelas. Eh? Okey jadi kita tulis dekat sini soalan 4. Okey soalan 4. Jawapan dia ialah C. Okey, soalan empat. Pilihan jawapan dia ialah C. Okey, selesai soalan empat. Kita uh, tak ada apa-apa pertanyaan. Eh? Soalan empat, kita beralih pada soalan lima. Okey. Ini jadi je kita lupa nak tulis. Ini kertas satu. Okey, kertas satu. Okey. Okey, kita beralih pada soalan lima. Okey. Adli Imran baru join. Okey. Kita pergi pada soalan yang kelima. Soalan yang kelima. Okey. Soalan yang kelima ni biar cikgu baca sebab soalan tu cukup senang. Hasil tambah sembilan puluh lapan dua sifar tiga tujuh sembilan dan lapan ialah apa? Okey yang ni cukup senang. Dia kata cikgu tulis balik eh. Hasil tambah. Bila kata hasil tambah dah tentulah kita buat operasi tambah. Okey cuma dia nilai nombor yang dia bagi yang pertama sembilan puluh lapan perpuluhan dua sifar tiga koma tujuh perpuluhan sembilan dan lapan. Ha, jadi bagaimana nak menambah nombor perpuluhan yang pertama, kedua dan ketiga. Nombor yang ketiga ni ialah nombor bulat. Yang cikgu risau kamu buat macam ni. 98.2 sifar 3, 7.9, 8. Ha. Kalau kamu buat macam ni, salah. Sebab kamu tidak menyusun mengikut nilai tempat yang betul. Ha, jadi kamu kena tahulah. Yang ni soalan lima ni macam soalan yang kita bincangkan pada soalan satu ni tadi. Ha. Yang ini. Ha. Yang ni. Empat tolak sifar perpuluhan sifar lapan tambah tujuh perpuluhan sembilan sifar enam. Sama je. Cuma nombor dia tukar, operasi dia tukar. Jadi apa yang perlu kita buat? Yang empat ni kita kena letak titik perpuluhan dan tambahkan beberapa sifar ikut keperluan. Ha. Jadi sama juga untuk yang ni. Ha. jadi kita perlu pastikan titik perpuluhan tu berada selari. Jadi 98.2 sifar 3. Okey, hasil tambah ni kita boleh buat dalam satu bentuk lazim. Okey, 7.9 ni kita kena pastikan perpuluhan tu berada selari. 7.9, okey 8 dia tak ada uh, titik perpuluhan. Jadi kita letakkan 8 tu di sebelah kiri dan letakkan titik perpuluhan. Letakkan simbol tambah dan Ha, dan di sini kita perlulah menambahkan beberapa sifar. Ha, contohnya 7.9 ni kita kena letak, kita kena tambah 2 sifar. 8 ni kita kena tambah 3 sifar. Supaya nombor tu, nombor uh, apa, bilangan angka sebelah kanan titik perpuluhan tu jadi sama banyak. Ha, jadi daripada situ, barulah kita boleh mengira. Sebenarnya kalau tak tambah sifar pun boleh juga. Tapi pastikan titik perpuluhan tu selari. Ha. Tapi bagi murid yang agak lemah, jadi cikgu syurkan untuk kamu tambah sifar supaya tidak berlaku kesilapan semasa uh, kamu mengira dalam bentuk lazim tu. Jadi di sini kita tambah tiga, turun kekalkan. Okey, lepas tu sifar ni sama juga. Dia akan jadi sifar. Okey, dua tambah sembilan kita akan dapat sebelas letak titik perpuluhan dan satu tu kita bawa ke sini. Okey, jadi satu tambah lapan, sembilan, sembilan tambah tujuh, enam belas, enam belas tambah lapan, dua puluh empat. Empat kat sini, dua dekat sini, dua tambah sembilan kita akan dapat sebelas. Jadi jawapan yang sebenar ialah seratus empat belas perpuluhan satu sifar tiga. Jelas tak penerangannya ni? Jelas. Uh, jadi jangan kamu buat pengiraan macam ni. Ha, uh, yang yang mula-mula ni. Uh, jadi yang ni memang kamu tak akan jumpa lah. Jawapan dia kamu tak akan jumpa. Okay. Jadi yang ni. Kena. Ini kemahiran asas lah ni. Maknanya menyusun nombor mengikut nilai tempat yang betul. Okay. <tuh> jadi bila kita dah dapat maknanya soalan lima ni pilihan jawapan dia ialah D. Ha, uh, cikgu tulis balik yang ni. Okay. Nombor lima ni pilihan jawapan yang betul ialah D. Untuk daun Okay Selesai soalan lima Kita bincangkan pula soalan enam Okay Soalan enam ni kita tengok pula Apa bunyi, uh, bunyi soalan dia Okay ada siapa-siapa yang tu Volunteer untuk baca soalan enam Siapa volunteer? Orang yang lain? Cerua satu menunjukkan jisim berbahan Di sebuah kedai Okay Jisim dalam KG petik di kedai itu. Okey, terima kasih Nurul Kiasati. Okey, Cikgu ingat nak bagi peluang pada yang lain tapi cepat je Kiasati. Sya ha, sia Sofia. Ya, Sofia. Sofia. Apa yang baca tadi Sofia eh? Okey, sorry, sorry. Okey, jadi cepat dia dia baca Sofia baca tu. Okey, tak apa, tak apa. Sebab yang lain tu lambat sangat nak respon. Okey, tak apa, terima kasih. Okey, jadi kalau kita tengok pada tu, soalan uh, enam tu, jadual satu menunjukkan jisim buah-buahan di sebuah kedai. Ha, dia, maknanya soalan ni, tajuk-tajuk popular tapi dia ada kaitan dengan, uh, per, apa ni, tajuk jisim. Ha, dia kaitkan dekat situ. Okey, jadi apa yang kita nampak pada jadual tu, okey, cikgu buat lakaran dekat sini, ya. Eh. Soalan enam, okey, dia bagi uh, mangga. Mangga, ini cikgu tak payahlah buat dia punya jadual lah. Eh. Mangga, durian, durian dan juga betik. Betik. Okey. Mangga kita, dia bagi dekat situ ialah 330.5 kg. 330.5 kg. Okey. durian. Durian pula ialah dia bagi, dia Nampak ayat dia tu dia tak bagi secara direct. Kalau mangga ni dia bagi secara direct. Okey, terus dia bagi tahu mangga tu berapa jisim dia. Tapi untuk uh, untuk durian ni dia bagi secara indirect. Kenapa cikgu kata secara indirect? Dia bagi pembayang je dekat situ. Iaitu kurang. Kurang dari uh, kurang sorry. Uh, kurang 9.75 kg okey daripada mangga daripada mangga ha ini yang dikatakan maklumat secara indirect ha okey kalau direct macam mangga ni lagi satu uh, kita tengok pula uh, apa yang ketiga ialah a uh, betik okey Betik dia kata 2.3 kali jisim durian. 2.3 kali. Ha, nampak? Ini kata kunci dia. Jisim durian. Okey. Ini maklumat-maklumat yang dia bagi pada jadual tu. Okey. Jadi soalan dia berapakah jisim dalam kilogram betik di kedai itu? Dia tanya Jisim betik ni yang dia tanya. Okey. Jadi, kita tak boleh terus nak uh, kira betik. Ha, tak boleh. Sebab untuk dapatkan betik, dia ada kaitan dengan durian. Jadi, terlebih dahulu kita kena tahu berapa jisim durian. Ha, jadi, macam mana kita nak dapat jisim durian? Nampak perkataan kurang ni. Jadi, bila kata kurang menunjukkan operasi tolak. Jadi apa yang perlu kita buat? Pengiraan pertama, 330.5 kilogram. Ini adalah jisim mangga. Okey, sebab dia kata kurang daripada mangga. Jadi kita kena ambil jisim mangga. Okey, nak kurang tu menunjukkan operasi tolak. Tolak dengan 9.75. Jadi pastikan susunan titik perpuluhan. 9.75 kilogram deh. Okey, jadi ni yang kita kena buat. Jadi yang uh, atas ni apa kena buat? Uh, atas ni macam yang cikgu dah terangkan tadi, kita kena letak sifar kat sini. Ah, uh, cikgu dah tertulis awal KG, tak apa cikgu padam balik. Oin kamu tak ada terkeliru. Okey. Okey. Ah. Uh. Okey. KG ni cikgu jauhkan sikit. Okey. Lepas tu cikgu tambahkan sifar pada ni. Uh, Okey. Barulah kita buat operasi pengiraan dia. Okey. Jadi sifar tolak lima tak boleh. Kita kena pinjam daripada lima potong tinggal empat. Ni akan jadi sepuluh. Sepuluh tolak lima akan jadi lima. Okey. Empat tolak tujuh tak boleh pinjam dari sebelah. Tak ada. Sebelah ni pinjam tiga, pinjam dua. Ini jadi sepuluh. Barulah empat ni boleh pinjam jadi sembilan. That's why cikgu selalu kalau sifar ni terus jadi sembilan je. Okay. Jadi nilai ni jadi empat belas. Empat belas tolak tujuh akan jadi tujuh. Sembilan tolak sembilan akan sifar. Dua ni tak ada tolak dengan apa-apa. Kita turunkan dua dan yang ni tiga. Okay. Jadi ini adalah jisim untuk durian. Sekarang bila kita dah dapat jisim durian barulah ki, boleh kita kira jisim betik. Uh, jadi macam mana nak kira jisim betik? Kata dia kata kunci dia ialah kali. Kali ni menunjukkan operasi darab. Jadi kita buatlah. Kita ambil jisim durian iaitu 3 perpuluhan eh sorry 320 Ah, buat page baru lah. Okay. Okay, 320 75 darab 2. Okay. 320 perpuluhan 75 kilogram darabkan dengan 2.3. Okey. 2.3 Okay. ni tak perlu uh, kalau tak susun mengikut nilai uh, titik perpuluhan tu tak selari pun tak apa. Ha, kalau operasi darab ni tak ada masalah. Okey. Jadi di sini cikgu dah ajar bagaimana nombor perpuluhan darab nombor perpuluhan pada peringkat awal tahun persekolahan. Kita dah uh, cikgu dah ajar ni secara bersemuka masa awal tahun hari tu sebelum kita punya apa uh, lockdown hari tu. Okey jadi apa perlu buat? Ha, kalau kamu masih ingat lagi, okey baguslah. Kalau tak ingat, okey cikgu terangkan balik. Okey, di sini nombor yang atas ni, nilai nombor tu ialah dua tempat perpuluhan. Manakala yang bawah ni dua perpuluhan tiga ialah satu tempat perpuluhan. Bagaimana nak menentukan satu tempat perpuluhan atau dua tempat perpuluhan? Kita kira. Sebelah kanan titik perpuluhan ni ada berapa angka? Kalau ada dua angka maknanya dua tempat perpuluhan. Kalau ada satu angka sebelah kanan titik perpuluhan tu maknanya satu tempat perpuluhan. Okey. Jadi bila kita dah selesai tu kita darab nombor ni tanpa menghiraukan titik perpuluhan. Sorry sorry. Kita uh, kita abaikan titik perpuluhan tu. Kita abaikan titik perpuluhan, kita darab macam darab dua digit. Ibaratnya macam uh, 300 uh, 32000 75 darab dengan 23. Ibarat dia macam tu lah. Ha. Okay. Tapi kita tak payah tulis lain. Kita sambung je dekat sini. Okay. Kita buat pengiraan dia. Cikgu guna kelam merah pula. Okay. 5 darab tu. 5 darab 3. 15. <coughs> 5 kat sini. <coughs> 1 dekat sini. Okey, 7 kali 3, 21. 21 tambah 1, 22. Dua kat sini, dua kat sini. Sifar darab tiga, sifar tambah dengan dua. Dua. Okey, dua darab tiga, enam. Terus dia tulis. Tiga darab tiga, sembilan. Okey, lepas tu <coughs> kita nak darab dua. Sebelum kita darab dua, kita letak sifar dulu. Ha, kita letak sifar dulu, barulah kita darab dua. Okey, kita darab dua eh. Okey. Lima darab dua. Ha, Lima darab dua ni sepuluh istighfar kat sini. Satu lagi kat atas ni. Tujuh darab dua, empat belas. Tambah satu, lima belas. Jadi lima kat sini, satu dekat sini. Sifar darab dua, sifar tambah satu, kekal satu. Dua darab dua, empat. Tiga darab dua, enam. Kita tambahkan. Okey. Jadi bila kita dah, kita tambahkan dulu. Okey, kita akan dapat ini akan jadi 5 ini akan jadi 2 ini akan jadi 7 ini akan jadi 7 ini akan jadi 13 dan ini akan jadi 7 ya yeah, cikgu ada yang angkat tangan tu uh, sekejap eh? dan uh, masa dah habis ni jadi cikgu nak habiskan soalan ni saja okey jadi okey sekarang ni di manakah titik perpuluhan dia okey kita akan tengok di sini tadi kita tambahkan Aa, nilai tempat ni dua tempat perpuluhan dengan satu tempat perpuluhan dia akan jadi tiga tempat perpuluhan. Jadi kita letakkan sini satu TP, dua TP, tiga TP. Jadi bermakna jawapan dia ialah tujuh ratus tiga puluh tujuh tujuh dua lima kilogram. Jadi di situ kita dapatlah jawapan dia ialah C. Okey jadi soalan enam ni kita dapat jawapan dia ialah C. Okey. Soalan enam kita dapat jawapan dia C. Okey. Nampaknya masa dah cukup. Okey. Jadi hari ni kita dapat bincang sehingga soalan enam. Untuk kelas akan datang kita akan sambung perbincangan kita. Okey. Tak ada apa-apa soalan lain? Ada tak? Tak ada. Tak ada. Kita tamatkan kelas kita dengan bacaan. kasih kepada Rasulullah Al-Azim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ans innal insana lafihus illa alladhina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis al azim. Kelas tamat dah boleh bersurai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Bye. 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 Bye.